Sementara itu, 8 lagi suspek didakwa di Mahkamah Petaling Jaya pagi ini berhubung rusuhan berkenaan. Kesemua mereka ditangkap hasil opsi fil bagi meneruskan siasatan berhubung kejadian tersebut. Menurut Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Selangor SAC Fazil Ahmad, 5 orang dituduh di bawah Seksyen 148 Kanun Keseksaan, manakala 3 lagi masing-masing dituduh di bawah Seksyen 79 Akta Pengangkutan Jalan 1987 dan Peraturan 25-1 Peraturan Pendaftaran Negara Seksyen 151 Kanun Keseksaan dan Seksyen 323 Kanun Keseksaan. Tambah SAC Fazil lagi, kes masih lagi dalam siasatan bagi mendapatkan lain-lain pertuduhan. Kejadian yang berlaku pada awal pagi Isnin dan Selasa minggu lalu dipercayai berpunca akibat perbalahan mengenai perpindahan kuil itu ke tapak baru hingga menyebabkan kecederaan parah kepada seorang anggota bomba Muhammad Adib Muhammad Kasim.